Satu lagi antaran ke depan, Orozco maukannya sentuhan ke dalam gawang sendiri. Selangor FC bakal memilih seorang pengendali import sebagai pengganti jurulatih sebelumnya, Nizam Jamil. Ramai peminat bola sepak negara terkejut apabila jurulatih berusia 44 tahun itu mengambil keputusan untuk mengundur diri sebagai jurulatih Selangor. Keputusan itu diumumkan pengurusan Merah Kuning menerusi satu kenyataan di platform media sosial rasmi mereka. Pengumuman ini menyaksikan Selangor perlu mencari jurulatih baru yang keenam dalam tempoh 5 tahun. Sebelum ini, Merah Kuning pernah melantik B. Satyanat Han, Carsten Nitzel, Michael Feigtenbeiner dan Tan Cheng Ho untuk kerusi panas berkenaan. Kini, wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam mendedahkan, pengurusan Selangor FC bakal memilih pengendali import sebagai calon jurulatih yang seterusnya. Ramai penyokong Selangor FC mengharapkan jurulatih import yang dipilih mampu mengulangi impak dua jurulatih import berwibawa, Ken Werden dan Mehmet Durakovic. Werden cukup dikenali kerana membantu Selangor muncul juara Piala Malaysia pada tahun 1995, 1996 dan 2002, manakala Durakovic pula membantu Merah Kuning muncul juara kejohanan sama pada 2015. Antara nama jurulatih import yang didambakan penyokong Gergasi Merah ialah Pak Hang Siu. Lagi-lagi sebelum ini, Ketua Pegawai Eksekutif Selangor FC, Dr. Johan Kamal Hamidon tidak menafikan minatnya terhadap bekas pengendali Vietnam itu, Pak Hang Siu. Susulan itu, Selangor melantik Abdi Hassan sebagai pengendali interim. Tugas pertama beliau ialah aksi liga menentang Kedah Darul Aman FC pada 2 November ini.